Nama diberi Puan Nurzana binti Muhammad Sulaiman, anak kepada pasangan Encik Muhammad Sulaiman bin Siddiq dan Rafiah binti Muhammad Saman. Beliau dilahirkan di Selangor pada tanggal 18 Ogos. Beliau juga lebih dikenali dengan panggilan manja iaitu Jana dan dibesarkan dalam keluarga penuh kasih sayang. Lahir dalam keluarga yang besar iaitu anak ke-8 daripada 10 adik-beradik. Mendirikan rumah tangga bersama Encik Mustafa bin Aziz dan juga beliau dikurniakan 2 orang cahaya mata yang menjadi suri teman hidupnya. Tidak lupa juga kucing kesayangannya iaitu Boboy, Comot dan juga Si Tompok. Beliau mendapat pendidikan awal di SK Jalan Shaw, Jalan Hang Tuah, Kuala Lumpur, Sekolah Menengah Perempuan Bandaraya, Kuala Lumpur, Sekolah Menengah Teknik Ceras, Kuala Lumpur. Kemudian, nyambung pengajian Sarjana Muda Pengkhususan Pengajian Asia Tenggara di Universiti Melaya, Diploma Pendidikan Pengajian Melayu di UPSI dan seterusnya peringkat Sarjana Psikologi di Universiti Melaya. Antara tempat kerjaya beliau di SMK Datuk Lokman Kuala Lumpur, Sekolah Menengah Seksyen 19 Shah Alam dan IPG Kampus Bahasa Melayu. Ketika itu ku teringatkanmu mengenangi pengorbananmu, betapa kau menyayangi, betapa kau cinta merinduiku. Kau sering menangis untukku, kau sering berjuang untukku. Kadang kau bersengkang mata, kau tidur tak lena mengharap bersamaku. Mengingatimu membuat hati aku betapa kau menyintai ku, namun tak ku hargai segala jasamu. Ketika ini ku teringatkanmu mengenangi pengorbananmu, kau dihina namun tak pernah sekali kau jemu. Betapa engkau bersungguh demi untukku. Assalamualaikum Puan. Walau kau sendiri disiksa, kadang kau dipukul musuh, kau terus